Late Night Show 2020 brought to you by MC Rangers and Nagi. Okay, Sarah, sibuk juga tak? Okay, okay. Penat tak menjerit sebenarnya? Penat, dah aku dugas malam ni, Afi. So by the way, Afi, you look handsome tonight. So why don't you introduce yourself to the audience? Eh, malam-malam pula dia puji kita. Dia tak sedar dia tu makeup juga. Kita tak apalah, kita pun introduce myself. Hi, nama saya Afi. Boleh panggil MC Afi. Yes. Dan nama saya Sarah, boleh panggil MC Sarah. Yeah. Eh, I thought your name is Ren. Oh, Ren tu hanya untuk e-sport sahaja. I see. Biasnya. Okay. Baiklah Sarah, so malam ni kita ada apa sebenarnya Sarah? Kita ada jemputan khas daripada satu club ni. Dan saya rasa sebab dapat. Oh, kita yang dijemput kan? Bukan kita menjemput kan? Kita menjemput. Ha, baru betul Sarah. Silap tata bahasa, maafkan saya. Tapi tema dia ada dekat sini. Nampak tak ni apa? Bunga. Bunga. So kita nak menjemput rakan alam sekitar. Ingatkan nak jemput tim bunga. Betul. Bukan eh? Okey, jadi kita boleh jemput kan Sarah? Boleh, boleh. Jadi boleh, oleh itu kita persilakan rakan alam sekitar. Hai, hai, selamat datang. Terima kasih, okay, boleh saya duduk? Ah, boleh, boleh, boleh. Ah, terima kasih. Ah, cukup sopan. Silakan duduk. Kita boleh duduk juga kan? Ya, kita diri. Okey, jadi saudara, wow, dua-dua rambut panjang eh. Saya tak sangka. Ingatkan dua tazen datang ke sini. Tapi pakai baju. Okey, tak apa. Oh, tak ada beef eh, tak ada beef eh. Tak ada, tak ada, no beef. Okey, jadi mungkin boleh perkenalkan diri eh. Yang jejaka berbaju kotak ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Ahmad Lulu. Saya daripada Johor Bahru dan saya suka bahulu. Sekian. Wow. Bahulu. Oh, mungkin boleh tahu position dalam kelab? Oh, maaf, saya lupa nak beritahu. Saya mewakili rakan alam sekitar dan saya memegang jawatan presiden rakan alam sekitar. Presiden. Okay, nama diberi saya ialah Nakyudin Hadi bin Muhammad Idris. Saya serius asal bang. Serius bang. Nama yang diberi oleh mak saya. Dan saya pun sama asal daripada Johor Bahru. Dia Skudai dan saya Johor Bahru. Dan position saya dalam kelab rakan alam sekitar ialah Vice Press. Dan itu sajalah. Itu saja. Okay, okay Sarah. Okay, jadi sekarang ni boleh tak kita nak tahu lebih lanjut tentang Club Ras. So please, antara Lulu ataupun Naki, bagi tahu the audience, tell us more about your club. Okay, saya akan ceritakan sedikit club kami. Ras yang bermaksud Rakan Alam Sekitar, RAS. So, dan ia telah ditubuhkan pada tahun 2012. Maafkan saya kerana tidak mengetahui presiden lama, tapi kami setelah sekian lama hidup for the first 4 years and then we are dead for the next 4 years and then kami baru saja mengambil term tahun ini bukan dengan menggulingkan presiden lama tapi dengan negotiation yang baik antara dia dan juga HCP. Betul kan? Setuju. Lain macam eh bunyi menggulingkan. Bukan menggulingkan sebab ramai orang kata kita orang menggulingkan sebab presiden dengan vice presidennya orang yang entahlah macam orang yang macam mana? Macam ni. Jangan, don't mock me. Tapi kita jangan sembang pasal yang pas. Kita tekat cakap okay. Future okay. Ya? Lupakan yang lama, so kita bergerak ke hadapan. Ras bermaklamat untuk mengimplementasikan ilmu-ilmu hijau seperti menanam pokok dan kami juga ada team bonding, mengemas gotong royong. Kami juga ada bilik gerakan ya, di student center di parking lot sebelah nak masuk ke Uptown. Okay. Ramai tak tahulah basically pasal bilik Ras tu dan ramai agak dengki sebab macam orang kata, oh kelab korang baru je hidup balik tapi dah dapat bilik. Prosesnya susah sikit lah. Jadinya, apa yang latest achievement korang baru-baru ni? Pada tahun ini, Januari, kami telah kolaborasi dengan Yayasan Peneraju di bawah Jabatan Perdana Menteri. Okay. Kami telah menanam pokok di mana Q? Di taman kat Sepang tu. Sepang. Okey, Sepang. Taman Warisan. Yes. Basically diorang cuba untuk buat CSR lalu mereka approach kami supaya that we can allocate a few trees dan kita telah
hubung dengan Majlis Pembenaran Sepang, FRIM dan beberapa lagi agensi lain untuk dapatkan pokok. I see. Okay, mungkin sedangkan kita baru tahu di mana Kelab RAS ni kan baru ditubuhkan setelah sekian lama kan. Tak ditubuhkan, tak aktif. Jadi mungkin sekarang boleh tahu tak berapa orang ahli dalam Kelab RAS sekarang? Berapa lagi? Ahli kami dalam 500. Oh, wow. Gurau saja. So, ahli kami sekarang approximately 20 hingga 30 orang. Yang betulnya dia betul 500 tapi kumulatif daripada awal pertubuhan. Cakap betul-betul Q. Sekarang ni presiden dia. Saya pantang abang presiden selalu dia bagi maklumat yang salah. Tapi maklumat ni betul. Tapi kali ni kami telah ada 86 ahli. 86 ahli daripada Januari ni. Daripada kami dah dapat guling pula. Kami telah mengambil term ini dan kami telah rekrut dengan serta-merta 86 ahli. Nah, dengan beberapa kawan rapat, ada kita orang ambil daripada kawan-kawan wawasan. Astaghfirullahalazim. Dilarang siapa. So that's quite a lot of people who join your club. So bila dah ramai sangat tu, and of course you nak rekrut orang baru, so tell us the toughest hurdle that your club has faced. Betul, mungkin boleh kongsikan macam mana waktu awal-awal kesusahan dihadapi oleh club itu sendiri. Daripada first korang dead, pasal nak naik balik kan. So how is the toughest hurdle? So pada awalnya club ni macam Afiq kata tadi tak berapa aktif kan. Kami berdua tidak menggulingkan presiden dan kami berdualah yang step up untuk menaikkan club ini step untuk aktifkan baliklah. Yes. Okeylah, baiklah Sarah dan tetamu undangan, kita akan teruskan kepada segmen Yes. Wow. Tapi bukan tanah pokok ya? Okay, tak apa. Bukan kita belum bersapa tanah pokok lebih cepat eh? Bukan. Jangan ada pokok kita. Okay, so apa ya game kita? Okay, so jadi game pertama kita adalah Rapid Fire yang akan dikonduct sendiri oleh Sarah. Tahu tak rapper yang nangang banyak sangat? Tak. jujur, kita orang tak tahu. Kau tahu tak? Tak tahu, langsung. Kau langsung. Siapa je main ni? Okay, tak main. Siapa je main ni? Semua dah main. Okay, cara game Rapid Fire ni, dan nama pun Rapid. Lulu dengan Aki kena cepat-cepat jawab soalan yang saya dah bagi. Okay? Contohlah kan, so kita rehearse lah Afiq kan. Okay. Afiq comel tak? Tak. Wait, sorry dah aku comel, tepuk sekejap. Comel. Panas. Okay, tapi begitulah cara nak jawab. Macam itulah situation. Tadi saya jawab tu betul lah. Tak, betulkan cara main tu. Bukan betulnya jawapan tu. I like you. I nak balik sekarang kan? Okay. Duduk balik. Baiklah. Okay, sekarang ni kita move on dengan soalan yang pertama. Okay, soalan first. Order ready dah? Dah. Ready dulu? Tak, dia kena jawab dekat korang kan? Jawab kat dia? Jawab kat kita orang lah. Kita orang? Ke jawab kat audience? Kita orang jawab sekali ke? Ataupun jawab je. Okay, jawab je. Yang penting jawab je. Okay, baik. Depan dalam kamera pun boleh? Okay. Next lah. Okay, soalan pertama. Meat or vegetable? Meat. Menarik lah. Yes. Soalan kedua. Motor or boat? Motor. Dua-dua. Q lambat. Mana ada dua-dua Q? Confusion. Ada ke dua-dua? Boleh kan? Boleh. Asalkan jawapan. Okay. Tapi soalan ketiga. Botak ataupun short hair? Botak. Wow. Ketiga-tiga menjawab jawapan yang sama. Dua tak. Dua yang tak. Okay, sorry. No beef, okay? No beef. Okay, just so me. Kita teruskan dengan game yang seterusnya dengan game Afiq. Afiq punya game, nama dia Never Have I Ever. Macam mana tak pronounce, saya tak pronounce. I tahu main je. Okay, game tu ialah Never Have I Ever. Yes, okay. Afiq boleh terangkan? Okay, game ni, di mana, okay, first kita akan distribute kertas lah kan? Minta maaf lah, ni je yang kami mampu bagi. Guna kertas yang elok tau, jangan bazir kertas. Boleh, recycle terus lepas ni. Alhamdulillah. Okay, jadi saya sendiri akan bagi soalan dan korang akan angkat sama ada X ataupun right. True or false? Ya, dia macam true or false. Senang kan? Senang, faham. Faham kan? Okay,
Jadi ya, soalan pertama ya. Mulut kena gerak ah. Kalau muka saya nak gerak pun tak apa. Oh. Ha. Okey okey. Okey, jadi soalan pertama, pernah date dengan ahli member RAS atau tidak? Oh, wow. Wow. Kenapa? Agak terkejut kan dulu? Tak dah. Kenapa nak terkejut? Kenapa? Masuklah kelab RAS, nanti kau tahu kenapa kita orang tak date dengan kita orang sendiri. Okey, tak apa. Soalan kedua. Konflik kelab RAS dengan kelab lain. Masa tu ni dulu? Tak, ni maksud dia macam betul tak ada konflik. Ha, betul. Ah, okay. So tak ada konflik eh? Langsung tak ada. Serius? Clean eh? Dan soalan terakhir yang kita bagi. Soalan apa yang nak bagi? Kita bagi spicy questions lah. Spicy question. Alright. Pedah. Pernah tidur dekat dalam pondok RAS? Oh, kedua-dua tak pernah. Kerana dalam tu ada bangkai tikus dulu. Ada bangkai apa? Ada bangkai tikus dulu sebelum kami gotong royong, ada bangkai tikus. So, wow, kami takut ada roh-roh dia. Ada roh tikus. Ada roh tikus. Roh tikus. Untuk pengetahuan korang dengan para para penonton, sebelum bilik tu jadi bilik gerakan, dia adalah bilik tempat kami kumpul sampah yang boleh di-recycle. Kalau kau nampak kan, tuan sampah recycle kat around Unit 10 yang ada tiga jenis tu, semua masuk sana. So kita orang yang angkut keluarkan. Tapi tak tahulah bangkai tikus masuk kategori mana. So kami macam Baju organik. Oh, pintar ni anak. Okay, jadi itulah sahaja untuk sesi game daripada Dah habis. Subhanallah. You nak main lagi ke? Boleh juga. Jom kita main kat diorang nak? Try diorang. Kita main belakang kamera nanti ya. Betul. Eh, kau ni kan. Jadi bolehlah sebelum tu bagi kata-kata terakhir untuk audience yang sedang melihat episod kali ini untuk promote kelab sendiri. Silakan. Okay, so kelab kami Rakan Alam Sekitar sedang merekrut ahli-ahli baru dan pendaftaran percuma sahaja. Okay. Jangan paskan. Okay, tak apa. Untuk pengetahuan semua juga, kami akan upcoming program yang akan datang adalah pada tahun 2021, di mana kami akan membawa semua, bukan semualah, siapa yang nak. Kami target untuk hantar 2 bas pergi ke Perak Manjung, Manjung Perak, untuk kita menanam pokok bakau, kita buat sanctuary untuk kesejahteraan alam sekitar. Yes, anda dah join belum? Alhamdulillah. So for future yang akan masuk tu, so please boleh tak bagi tahu social media RAS ada ke? Kami ada IG @RAS_Unit10. Okay, so semua kena follow ya kalau nak join club ini. So itu sahaja. Itu sahajalah daripada kami untuk segmen malam ni ya. Terima kasih daripada Vice President dan Presiden Club RAS. Baiklah, lambat. Bye. Bye.